Dan untuk mendapatkan laporan terperinci berkenaan dengan banjir, situasi banjir di negeri Sarawak, kita bersama dengan Wakil Astro Awani di Sarawak, Hafizul Samit. Selamat pagi, Hafizul. Mungkin tinjauan pada pagi ini bagaimana situasi mangsa-mangsa banjir di sana, di mana air masih lagi kekal pada paras banjir, di mana yang telah surut dan bagaimana keadaan kebajikan mangsa-mangsa banjir setakat ini. Adakah pihak berkuasa telah pun memerlukan bantuan, apalagi keperluan-keperluan asas yang mungkin diperlukan oleh mangsa-mangsa banjir ketika ini, Hafizul? Okey, baik Afizi. Secara keseluruhannya, banjir di Sarawak menunjukkan keadaan yang positif. Banjir semakin surut dan ini ditunjukkan pada laporan JPBNS pada 17 Januari setakat jam 8 pagi. Iaitu terdapat 16 pusat pemindahan sementara yang masih aktif beroperasi. Jadi jumlah pusat pemindahan sementara ini melibatkan 3 daerah iaitu Kuching, Miri dan Serian. Jadi antara faktor yang boleh dikaitkan untuk penurunan angka ini adalah dengan wujudnya pintu air sungai Sarawak yang mampu mengekang kemasukan air laut dan mempercepatkan proses pengurangan limpah air sungai ke Laut Sarawak dan membuatkan banjir semakin surut. Jadi apa yang boleh saya kongsikan di sini ialah ini merupakan pintu air sungai ataupun bar system yang berjaya menyelamatkan Kuching daripada banjir yang lebih teruk. Manakala di Serian, terutamanya sehingga hari kelima masih mencatatkan jumlah PPS tertinggi di Sarawak. Ini merupakan faktor apa yang saya boleh katakan seperti banjir termenung. Antara faktor yang dikenal pasti ialah kedudukan kampung yang kebanyakannya dikelilingi oleh sungai membuatkannya pergerakan air surut di kawasan tersebut masih bergerak perlahan. Jadi setakat ini penduduk kampung masih tidak digalakkan untuk pulang ke rumah untuk melakukan aktiviti selain melakukan aktiviti pembersihan dan setiap anggota FPMM masih memantau keadaan paras air dan laporan dari semasa ke semasa akan dilaporkan. Baik, dan Hafizul, dalam masa yang sama ketika mana ya mangsa banjir masih ada tetapi ada juga mangsa-mangsa banjir telah pulang ke rumah masing-masing dan sudah pasti apabila banjir berlaku ada terdapat gotong royong dan sebagainya ketika mana Sarawak difahamkan tidak menjalani PKP, hanya di Sibu kalau tak salah saya yang menjalani PKP. Jadi bagaimana sebenarnya kebenaran yang dikuatkuasakan oleh pihak berpuasa untuk memastikan bahawa aktiviti gotong royong yang melibatkan orang ramai dan sebagainya tidak dijalankan di mana proses pembersihan banjir itu diadakan oleh orang ramai itu, Hafizul? Jadi orang ramai dibenarkan untuk pulang ke rumah untuk melakukan aktiviti pembersihan ataupun gotong royong, namun tidak digalakkan sama sekali kerana apa yang saya boleh kongsikan, Met Malaysia juga telah mengeluarkan amaran waspada. Jadi kita di Sarawak ini masih belum selamat kiranya bila-bila masa ataupun kita mesti perlu siap siaga dan untuk sebarang kemungkinan yang terjadi. Dan bagaimana pula dengan keperluan-keperluan asas kedai-kedai yang dibuka di Sarawak? Adakah setakat ini pemerhatian Hafizul ianya mencukupi, ada tak pembelian panik dan sebagainya dilakukan oleh rakyat Sarawak itu sendiri? Dari segi pemantauan tidak ada berlakunya pembelian panik kerana segala keperluan asas ataupun bantuan mencukupi untuk semua PPS ataupun mangsa banjir yang terjejas. Jadi selain daripada pihak kerajaan yang memberikan sumbangan, terdapat juga pihak NGO yang turun ke padang untuk memberikan bantuan berbentuk keperluan asas seperti makanan, beras dan sebagainya. Memandangkan di kawasan PPS tidak dibenarkan untuk melakukan aktiviti memasak, jadi pihak kerajaan telah menyediakan makanan berbentuk packed food. Jadi segala apa yang saya boleh laporkan adalah segala makanan asas ataupun keperluan mencukupi setakat ini. Dan bagaimana pula dengan faktor komunikasi untuk memastikan bahawa mesej jelas, kita ada amaran daripada Met Malaysia, kita ada SOP pengkuasaan daripada pihak berkuasa untuk pastikan bahawa mesej-mesej ini sampai bukan sahaja pada sekitar bandar-bandar di Sarawak tapi juga di peringkat-peringkat pedalaman itu sendiri? Jadi Met Malaysia mempunyai satu laman sesawangnya sendiri untuk pihak masyarakat ataupun rakyat memantau aktiviti ataupun hujan, keadaan paras air laut ataupun cuaca di Sarawak. Ataupun masyarakat boleh memuat turun aplikasi My Cuaca yang dikeluarkan oleh Met Malaysia sendiri untuk mendapatkan info terkini berkaitan dengan banjir ataupun keadaan paras sungai.